Pernah makan asam pedas? Nak tahu cara buatnya? Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe, like dan share pada rakan-rakan anda. Ini adalah bahan-bahan untuk buat masakan asam pedas. Pertama, bawang kecil merah, halia, bawang putih. Bawang kecil merah, halia, bawang putih. Lada kering yang direndam air panas atau direbus. Sedikit belacan, jintan manis dan jintan putih. Mungkin di kalangan anda atau mungkin yang pernah makan asam pedas, mungkin jarang asam pedasnya ada jintan putih atau jintan manis. Tapi sebenarnya dengan adanya jintan manis dan jintan putih sebenarnya menjadikan asam pedas tu lebih sedap dan aromanya lebih menarik lagi. Ini belacan. Belacan ni kalau boleh jangan terlalu banyak, sekadar untuk rasa saja. Kalau banyak dia akan terasa belacannya. Jadi kita tunjuk sekali lagi. Bawang kecil merah, halia, bawang putih, lada merah yang direbus atau direndam dengan air panas, jintan sedikit jintan putih, sedikit jintan manis dan belacan. Dan tambahan bahan lain ialah 2 batang serai, daun limau purut, daun kari, sedikit daun kari. Ini bahan campuran dia. Dan ini adalah asam jawa, air asam jawa. Dan sedikit rempah kari ikan untuk lebih sedap lagi. Jadi mungkin anda pernah makan, tapi kebanyakan bahan-bahan ini kurang dibubuh dalam masakan yang tuan-tuan atau anda makan. Jadi kita cuba masak yang terbaik untuk anda, dan rasanya atau aromanya sebenarnya adalah lebih baik, lebih sedap lagi. Jadi kita nak tunjuk sedikit rempah kari, air asam jawa mengikut cita rasa tuan-tuan lah asamnya. Akan dititik nanti daun limau purut, sedikit daun kari, lada kering, jintan putih, jintan manis, belacan, bawang putih, bawang merah, halia. Jadi bahan-bahan yang perlu dikisar ialah bawang merah kecil, halia, bawang putih, belacan, jintan manis dan jintan putih, dan juga lada kering. Kita tunjuk sekali lada kering, jintan putih, jintan manis, belacan, bawang merah, halia, bawang putih yang akan dikisar atau di blender. Jadi kalau boleh jangan terlalu halus sangat dan jangan terlalu kasar. Jadi kalau terlalu kasar dia pun tak sedap, tapi kalau terlalu halus pun mungkin tidak sedap. Jadi sedang-sedang. Jadi ini bahan-bahannya. Dan sebagai tambahan, serbuk kari, serai 2 batang, sedikit daun kari, sedikit daun limau purut, dan air asam jawa. Bahan sayurnya kita mungkin boleh masuk tomato atau bendi, tapi kita hari ini gunakan bendi. Ini serbuk kari sebenarnya penyedap. Kalau boleh asam pedas kita kena ada serbuk kari ni, baru rasa kita sedap, rasanya cukup sedap. Ni kita tengok sekali lagi, dan kita akan mulakan masakan kita. Kita akan blender atau tumbuk sepulang pada cita rasa tuan-tuan atau kemudahan yang ada di rumah anda. Okay, kita tengok sekali imbas, sekali lalu. Dan masakan ini adalah untuk sekilo ikan. Ikannya terpulang adalah pada anda. Tapi pada petang ni, pada hari ini kita nak masak ikan sembilang. Ikan sembilang asam pedas.
Ini bahan-bahan asam pedasnya. Inilah resepi asam pedas yang terbaik dan mungkin tersedap yang mungkin anda pernah makan nanti. Boleh cuba dalam masakan anda. Inilah bahan-bahan yang kita telah blender atau kita kisar, dan kalau boleh jangan terlalu halus dan jangan terlalu kasar, kerana kalau terlalu kasar seperti yang saya maklum tadi kurang sedap, dan juga kalau terlalu halus dia akan juga akan rasanya akan kurang sedap. Jadi kita akan panaskan periuk. Ini kita panaskan periuk untuk kita tumis bahan-bahan yang kita kisar tadi. Dah panas, dan kalau boleh minyak ni jangan terlalu banyak atau terkurang minyak, tapi kalau boleh sekadar untuk tumis. Dan kacau, kita kacau bahan ni sehingga kita rasa bahan-bahan yang tadi kita masak tadi betul-betul masak, sehingga baunya berbau aroma yang menarik untuk kita punya asam pedas. Masakkan kita masukkan garam. Kalau boleh garam ni masuk awal, sebab dia akan jadikan masakan anda akan lebih sebati dengan rasa garam. Garam ni terpulanglah budi bicara atau cara cita rasa anda. Kalau mungkin yang suka masin boleh masinkan, tapi kalau boleh kurangkan masin lah. Dan kalau tuan-tuan atau anda nak masukkan serbuk perasa pun boleh, kalau tak nak masuk pun boleh, terpulang pada cita rasa anda. Tapi untuk asam pedas ni kena ada juga rasa sedikit-sedikit dia punya serbuk perasa, kalau tidak dia punya rasa akan rasa lain. Tapi terpulang, gula pun boleh ditaruh, terpulang pada cita rasa anda lah, ikut kesesuaian cita rasa. Kalau anda suka ada rasa manis, mungkin boleh bubuh atau taruh sedikit gula. Lepas tu kita masukkan serai yang telah dititik tadi. Masukkan serai untuk aroma masakan kita agar lebih sedap kalau kita masuk lebih awal. Kita masukkan 2 batang serai tadi. Ini masakan untuk sekilo ikan atau lebih kurang 4 atau 5 orang untuk makan. Kita masukkan daun limau purut, tapi jangan terlalu banyak sangat, sekadar untuk bau saja. Daun limau purut ni kalau masuk terlalu banyak dia akan menyebabkan akan ada rasa pahit-pahit sikit. Sekadar untuk bau saja, untuk lebih menarik dia punya bau asam pedas tuan-tuan atau anda. Daun kari. Ini daun kari tadi. Kita masukkan daun kari. Sebenarnya bahan-bahan ini untuk menambah rasa sebenarnya. Sebenarnya kalau anda makan akan rasa perbezaannya bila ada bahan-bahan ni. Boleh cuba, boleh rasa. Akan ada rasa perbezaannya bila anda masuk bahan-bahan seperti jintan putih, jintan manis, daun kari dan juga serbuk kari ikan tadi. Ada perbezaan. Biarkan dia betul-betul masak. Betul-betul masak bahan-bahan tadi, biar betul-betul masak. Baru kita masukkan ikan. Bab garam, mungkin sedikit gula atau serbuk perasa telah kita masukkan lebih awal. Lepas tu akhirnya baru kita masukkan ikan. Sekarang kita masukkan serbuk kari tadi, serbuk kari ikan. Kari ikan apa terpulang lah, tapi serbuk kari ikan kita masukkan untuk menjadikan
asam pedas anda lebih sedap lagi. Ini sebenarnya rahsia masakan asam pedas sebenarnya. Tak semua orang buat ni, bubuk kari ni. Okey, kita biarkan dia masak dulu. Lepas tu baru kita masukkan ikan dan juga sayur yang kita akan gunakan pada masakan kita. Asam pedas kita pun sudah hampir masak. Jadi kita masukkan air asam jawa. Air asam jawa. Kita masukkan bahan-bahan sayur. Hari ini kita masukkan bendi sebagai bahan sayurnya. Jadi bendi ni kalau panjang atau besar bolehlah dipotong dua. Kalau kecil bolehlah masuk sebiji saja dalam masakan kita. Sayur ni kena masuk lebih awal sebab mungkin masaknya akan ambil masa. Tapi kalau tomato kita boleh masuk kemudian selepas kita masuk ikan. Tapi bendi ni kena masuk lebih awal supaya dia dapat masak. Jadi kalau tak cukup masak pun tak sedap. Tapi ada setengah orang tu dia celur dulu bendi ni dan dimasuk semasa masakan telah hampir masak. Jadi tak diambil masa. Tapi kita tak celur, kita terus masuk dalam masakan kita. Jadi anda boleh tambah air sedikit. Kalau boleh ikan tu menutupi dalam kuah yang ada. Tadi bahan ni kalau boleh ladanya cari lada yang lebih merah lagi. Jadi dia punya kuah akan nampak lebih merah lagi. Tapi lada yang saya gunakan ni dia kurang merah. Jadi kalau nak lebih merah, gunakan cili bo atau cili kisar yang ada dijual kedai-kedai itu yang memang sedia merah. Jadi ini ladanya kurang merah tapi pedas sebenarnya. Tapi pedas ni terpulanglah pada cita rasa anda sebenarnya. Kalau untuk makan atau untuk makan 4 ke 5 orang atau untuk 1 kilo ikan memadailah dalam 15 biji lada merah. Tidak pedas. Sekarang kita nak masukkan ikan. Masukkan ikan. Okey, kita masukkan ikan. Ikan yang akan kita gunakan pada hari ini ialah ikan sembilang. Kita tenggelamkan. Ikan tadi supaya dia boleh masak bersama sayur tadi. Kita gunakan. Kita tenggelamkan ikan. Tenggelamkan ikan tadi dan biarkan sehingga masak. Kita tenggelamkan ikan. Kita tenggelamkan ikan ya. Kalau tak tenggelam pun kita balik-balik air, tidak boleh terlalu banyak, nanti tak pekat kuah dia. Kita boleh balik-balik bagi dia masak. Asam pedas. Anda boleh cuba masakan asam pedas ini. Mungkin berbeza dengan asam pedas-pedas yang lain. Boleh cuba. Tengok sebelum kita makan. Biarkan sehingga masak. Inilah hasil masakan kita. Menarik, sedap, aromanya begitu mengharumkan. Dan kalau anda nak makan asam pedas, boleh cuba resipi yang saya cadangkan ini. Masakan asam pedas ikan sembilang beserta sayur bendi. Okey. Asam pedas ikan sembilang.